Hai, saya Adi Razak. Merupakan seorang makeup artist. Saya memulakan kerjaya saya dalam bidang solekan ini dari tahun 2012 dan kini saya seorang freelance makeup artist dan saya banyak pengalaman dalam program TV seperti AF, MasterChef dan lain-lain lagi. Hai, okey, apa yang menarik ini dalam segmen fashion ni kita nak kongsikan tips mudah solekan di pagi raya. Jadi Adi, Adi apa yang menariknya untuk ataupun apa yang mudahnya untuk makeup di pagi raya tu? So, kita akan kongsikan tips macam mana nak makeup dalam masa yang pantas and simple for your hari raya look. So, kita akan buat lagi. Okay, so yang penting untuk solekan hari raya, yang paling penting is primer dan moisturizer. Kunci adalah moisturizer untuk makeup tahan lama dan kulit nampak lagi fresh. Okay, siap foundation. So foundation tak payah kena tebal-tebal sangat sebenarnya untuk bagi tahan lama and bagi nampak dia sedikit realistik. Okay. So apa you suggest untuk kena? Kalau kena, I suggest pakai powder je. So dia lagi senang and tak akan buat banyak mistake. So kalau you pakai benda yang crayon atau yang pencil, dia akan buat mistake banyak dan susah nak blend. So kita dah siapkan makeup kening. So sekarang kita buat sambung terus makeup mata. Yang penting tips dia adalah you kena ada primer untuk eyeshadow anda stick lagi lama and tak smudge. Kita nak selamat and nampak macam timeless, gambar raya tu semua. So better pakai warna bronze, warna earth colour, macam coklat, semua-semua tu. And dia boleh matching dengan semua look. Semua warna. Yes. Ha. Yeah. Okay. Makeup mata dah siap untuk eyeshadow. So I tak pakai eyeliner, tak payah pakai eyeliner sangat sebab kalau eyeliner nanti kalau kat Malaysia ni kan panas. Okay. So sekarang kita start dengan mascara. So mascara ni, you boleh pilih sama ada you nak mascara waterproof atau mascara yang biasa. Depend pada cuaca and keadaan you lah. Kalau you nak senang cuci, you boleh pakai mascara yang tak waterproof. And kalau you nak lebih tahan lama, you boleh pakai yang waterproof. And pasal satu lagi pasal bulu mata, you tak payah. For me, I tak suggest lah untuk first day raya kan sebab kita nak nampak fresh and tak too much makeup. So kalau you untuk pergi event, open house, hari raya, I rasa patutlah. Okay, so sekarang kita start dengan bronzing. I prefer bronzing daripada you pakai contouring because contouring is too much. Okay, untuk okay, lepas kita dah buat bronzer, so sekarang kita buat blusher. So cara nak pilih untuk blusher, you kena senyum sikit ini. So kat sini ada apple cheek. So bila apple cheek, you just apply kat apple cheek dengan motion yang pelan je, tak payah macam tu. Okay, so adakah penting untuk anda buat macam shading hidung atau panggil contouring? So bagi I, kenalah sikit sebab just nak bagi tone, tak nak makan muka you nampak flat sangat. Okay, kalau nak nampak kulit tu macam lagi sehat, kita kena bagi nampak kulit kita macam dewy look, macam supaya nampak sehat. Kalau kulit terlalu banyak powder, matte, dia akan nampak macam tak berapa sehat kan. So kita apply illuminizer. Sekarang ni kita nak buat lipstick. So lipstick ni, pemilihan lipstick bergantung kepada look yang you nak. Contoh kalau you makeup nude macam ni, kita boleh nampak, boleh ambil lipstick yang terang. Maksudnya lipstick statement. So untuk finishing makeup, kita akan pakai fix spray untuk cepatkan proses oxidization supaya makeup tu lagi cepat blend and lagi nampak natural on your face.